Hahaha, agak betul, agak betul. Welcome to my YouTube channel, AI Arisa, Mac Clothing. Okay guys, hari ni macam yang korang tengok transformasi Bollywood kan? AI Team Girls kan? So hari ni saya nak pergi terjah diorang. Diorang tahu tak lagu-lagu klasik? Lagu dulu-dulu zaman Bollywood. Okay, so sekarang kita tunjuk dulu full outfit kita pakai baju Bollywood. Okay. Korang tengok dekat dalam konten Abel, saya, Manis, Fatin dan Pia adalah warna yang sama. Aku nak tanya kau ni. Malam-malam tengah pakai baju Bollywood ni kan? Pandai tak nyanyi lagu Bollywood? Jangan demi kau bersihkan. I takut you tahu lagu ni. Okay. Tujuh mira badi ketahi yarami kegera. Surat jua matang. Ambil dia tahu tapi tak faham. Haa ni. Geng kita ni. Kalau Nisa datang, Nisa dia penghafal lagu Nusantara lah. Siapa? Oh, dia ingat semua. Thank you. Okay. Wish, cantiknya. Cantiknya. Sebab apa? Kita muka Cina. Kita muka Cina nak kita jadi Bollywood tu tak kena ya. Okay, sekarang ni I nak tanya you lagu-lagu Bollywood tu. Saya tahu lagu Jahanam je. Okay, saya bagilah. Janam, janam, janam. Geng kita penghafal lagu Bollywood eh. Thank you Ika. Okay, kita bersama budak kecil ni. Cantik gila. Sumpah cantik. Okay Fira, memandangkan kita bakal kaki. Kau aku busuk. Kau dengar kenapa tu. Okay Fira, memandangkan kita tema Bollywood ke, aku nak tanya lagu Hindustan satu kamu. Kamu tahu? Aku tak tahu. Kamu tahu? Kau bagi satu lagu eh. Tumpah seair, you muskurai. Nenek rasalik, tetenir tai. Aku tak pandai, aku tak pandai Hindustan. Aku tengok. Tetenir. Memandukan aku dalam konten mu. Habis okey lah, lenggok tu ada kan. Tetenir mutai. Okay, thank you Fira. Kecil molek tau. Sekejap, I buat dia punya montage. Pusing. Okay, kita bersama pemenang nombor satu. Tak pernah lagi, tak tahu. Kat sini, Amni. Cantik gila, sumpah. Cantik gila. Okay, Amni. Mereka kita sekarang kita jadi orang Bollywood kan? Aku nak teka kau satu lagu. Dan kalau tak boleh sambung, tak boleh jadi Bollywood lah. Okay. Okay. Boleh curi, boleh kan kena. Boleh jadi. Ni full outfit Amni lah. Bapak lawas ya. Thank you Amni. Okay, ni pula Atika. Cantiknya. Atika ni guys, dia tak payah ada effort untuk pakai, untuk letakkan muka dia tu. Muka biasa. Dia make up sikit pun. Tengok ni. Memang dah bakar-bakar Hindustan. Saya mix British short hair. Dia tak payah buat macam air nak, air kena effort sikit tau. Mata saya mix British short hair. Oh, patutlah busu macam kucing. Namaste. Cleopatra. Words. Oh, sini kau kena okay. So, okay. Aku nak suruh Han sambung lagu. Lagu-lagu Hindustan. Ha, oh, nak sabar. Aku dah tahu lagu Hindustan ni. Hentam je tak apa? Ha? Hentam je. Hentam, okey. Okey, Mi. Okay. Lagu satu. Lagu. Apa? Boleh curia, boleh kan kena. Hai mai ho gai tersajna. Betul. Sumpah betul. Boleh curia. Boleh kan kena. Hai mai ho gai tersajna. Oi betul dia nyanyi. Jangan ingat orang pinang tak tahu eh lagu Hindustan eh. Ni. Okay, I bagi outfit you hari ni 100/100. You ngancing air ke? Betul, biar cantik gila. Warna ni jarang orang pakai. Macam merah hari ni kan ramai. I, Fatin, oh, Manis okay. Kan. Biru you dengan Fira je. Fira ke? Ika? Ika biru juga? Biru juga. Oh, Fahar. I give you 10/10 lah.
kita bersama Faridah. Okay, Faridah, yeah. Manakah kita pakai outfit ni kan? Yeah. Aku nak tekau kat Han satu lagu, Han kena sambung lagu tu. Okay. Nah, sebelum tu kita tengok dulu outfit Faridah. Oi, cantik buat Han. Ui, sendiri. Tak ada pilih. Terbit. Okay. Koi mila gaya, koi mila gaya, koi mila gaya. Jani bu kesi hogire Andika anjana sa pagla sa diwana sa Jani bu kesi hogire betul lagu ni Sora chua matam Jana jali laga Asmani hari Syur kani laga punya transformasi and semuanya berjalan lancar. Kalau boleh tengok dekat konten Abang Alif, so sekarang dah habis semua, everyone dah balik. And sebelum saya mengakhiri konten ni, berilah saya payung sedikit lagu untuk korang-korang semua sebab lagu ni saya suka sangat. Okay, lagu pertama. Boleh curi boleh kan kena hai meho gai tere sajara tere bin jimmi lagta mere mar gaya lecha lecha sore lecha lecha dil lecha lecha lagu kedua tum pas aaye yo mushkurai tumne na jaane kya sapne bikaye ab tu mera dil jaage na sota kya karu hai kuch kuch hota hai sura chua matam chana chalne laga hasma ye hai kyun bikarne laga hai gitu. So video kali ni tak panjang sangat, tak pendek sangat, so korang boleh enjoy tengok kita orang buat tema Bollywood untuk transformasi dekat AI team. Hope korang enjoy and jangan lupa like, subscribe, comment and share, support semua AI team yang lain. Bye bye daripada channel Papa Cantik. Love you guys.